Lagi Punji, pada malam ini temanya ialah gemilang bersama bintang. Benar. You look at me. Why I must look at you? Nampak. Gemilang tu macho. Oh. Macam James Bond. Hari tu? Adik. Adik okey tak adik? Cantik. Ha? Ni cantik ni apa? Bang, macam abang tak tahu kenapa. Kenapa? Norman ada. Wah. Norman bawa mami dengan daddy tak? Cik. Adik pun sama pasal Adam ada. Okey. Adam? Okey. Para hadirin sekalian, anda akan bersama kami berdua dan ya. Dan Kak Oji. I love you. Abang Saleh, I love you. Itu yang malas tu pengacara cakap ni. Teruskan eh. Terima kasih. Assalamualaikum. I love you too, Azura. I also too. You cannot. You three already, okay? Tiga cawangan. Alright, confident. Very nice. Okay, ladies and gentlemen. Terima kasih diucapkan kepada Nurmala Samsudin dan juga Farin Ahmad. Tahniah kepada Halim Osman dan juga Linda On. Dan terima kasih kami kepada Neng dan juga Siti Sara. Dan tahniah juga kepada Fazila. Apa pula Fazila? Apa tu? Rafila. Rafila. Kenapa tahniah pada dia? Dia penyampai, bukan dia dicalonkan. Dicalon juga tu akan datang. Oh, untuk cawangan keempat lah. Itu orang lain. Oh, orang lain. Kau ni asal aku aja. Abang ni banyak sangat subplot lah. Pening adik. Itulah. Bang, jangan bang. Rafila tu dah ada orang yang punya. Tahu. Oh, tahu? Tahu. Siapa lagi? Okey. Tapi bang, adik sebenarnya tak nak mengguris hati abang. Tapi abang kena sedari satu benda bang. Ya. Bahawa abang sekarang ni dah kertu bang. Astagfirullahalazim. Zaman sekarang macam-macam boleh buat tau. Boleh cocok sini, cocok sini, cocok sini, cocok sini. Itu dah jadi doktor bang. Yalah. Kasih muda, awet muda. Okey, kita jangan buang masa. Okey. Untuk kategori seterusnya kepada kumpulan Spider. Spider. Abang minat dia tu. Ya. Dan terima kasih kepada penyampai kita tadi. Ya. Alamak bang, bila time dialog ni je kan adik rasa kelakar betul lah bang. Apa masalah, kau tak boleh baca ke? Bukan tak boleh baca. Adik bukan buta huruf. Habis tu? Jangan cakap macam tu. Habis baca je lah. Tak ada, adik dah, bila adik dah berusia 42 tahun, baru penulis skrip kasih adik skrip macam ni. Tak, kesianlah dia. Ya Allah. Masa adik kan, masa adik muda remaja. Okey. Tak ada, tak adanya. Macam mana? Cuba cakap, Amu boleh ajar lah, boleh tunjuk lah. Okey. Adik kena ambil ini, pernafasan dalaman bang. Ambil. Tu guru adik ajar tu. Okey. Kena teran sikit bang. Teran. Ni, brother. Ellen. Gua nak tanya lu ah, babe. Betul ke orang cakap lu ni kaki cilok? Ellen, perempuan ni sibuk, kecoh lah. Lu tak tahu gua amat rempik. Saya takkan lu punya repit. Awi dengan Rosyam. Tak heran lah. Tolong sikit, kalau berani marilah kita rempit daripada sini pergi kat balai. Siapa kena tangkap dulu? Okey, seterusnya. Sekejap bang, kena ambil nafas, penat beneran bang. Okey. Para penonton sekalian. Thank you, ladies and gentlemen. You still watch me in Anugerah Bintang Popular Bintahari on 2004 live in Arena All Star Country Holland in Pahang Stage. Let's see if your house cannot get TV3, maybe blackout or maybe you not pay some of the bill. So you don't worry about that because you can listen my talking in radio era. The line is very clear, of course. So now, I want to call two popular artists. This one guy is very handsome, very good looking like me also. And also this one is very beautiful. I love you. Join together with a new friend, Muhammad Nazmin Samsudin from Bandar Tasik, Permaisuri. Let's go. Ya, terima kasih Rabbani. Itu dia. Alhamdulillah nampaknya Rabbani tiap-tiap tahun dia telah mengaut akar Oscar itu. Jadi maknanya di negara kita ini bukan saja lagu-lagu pop aja ataupun lagu-lagu rock aja, tetapi lagu nasyid juga diperlukan untuk umat-umat Islam.
Jadi alhamdulillah dah dengan kejayaan ini juga menampakkan bahawa masyarakat kita nak bergabung bersatu hati. Alhamdulillah. Ya, terima kasih. Jadi kita bersyukur kepada Allah SWT. Alhamdulillah. Jadi hadirin sekalian, untuk seterusnya kita bukan nak dengar ceramah lagi, tetapi seterusnya kita nak berhibur. Tapi pada kali ini kita akan menggandingkan dua artis popular ini. Terimalah Hazami dan juga Jacqueline Victor. Itu dia. Ya, itu dia persembahan yang hebat daripada Zami dan juga Jacqueline Victor. Teman dah khabar, memang hebat. Budak tu apa menang Malaysia Idol. Suara dia lantang dari perut. Kawan, teman pun tak boleh ikut. Kalau ikut, perut buat ketut. Ha. Jadi tak apalah, kita dah seronok, kita teruskan lagi ya. Baik, seterusnya tuan-tuan, you. Teman nak mengenalkan pada tuan-tuan, you. Ha, ini seorang lagi hati ni, hebat. Dia memang hebat. Sangat orang dia memang berlakon biasa. Kata kau, you. Dan dia pada malam ini digabungkan pula dengan pelakon teater, you. Jadi untuk seterusnya, terimalah Zul. Zul Huzami dan Nasa Aziz. Ha, abang Saleh ya? Ayah. Ini penyampai seterusnya. Siapa dah? Oh, bukan. Ha. Ini penyampai ya, banyak bikin pelem. Oh. Wah, banyak sudah untung. Oh. Itu pelem ah, hingga ke hujung nyawa. Oh, itu pun ada. Ada. Itu pelem baru dia apa itu? Ini baru bikin nak tengok bajet kalau ala untung. Nyawa di hujung janggut. Wah, banyak suka itu filem. Siapa itu orang bikin? Itulah penerbit kita. Itu penerbit David Teo. Bukan janji ya, tapi pasti yo. Oh iya, dan juga itu penyanyi Jejen. Jejen? Itu Jana Jen. Ya, silakan. Wah David, lu ah, 1 tahun 5-6 filem lah. Bila lu mau panggil saya berlakon, itu hantu punya cerita. Tak ada masalah. Sebenarnya saya sudah sediakan satu jodoh. Apa? Hanya you saja boleh berlakon. Maya Karim pun tak layak. Apa cerita itu? Pontianak angkat kening. Haiya. Eh, okeylah. Sebenarnya kita tak ada masa tau. Macam kita ke kategori seterusnya. Okey. Sebenarnya nak cerita panjang. Calon-calon untuk kategori pelakon filem lelaki popular. Playback. Terima kasih. Ya, terima kasih kepada Zian Azin dan juga David Teo. Bang, kedudukan abang dah tergugat. David Teo dah pandai buat lawak jenaka, okey? Wayang Cina. Okey, para hadirin yang kami hormati. Seperti mana...